Lah, macam mana ni? Tasha ada jerawat. Taklah jadi bekas hitam. Bila di set penggambaran, Tasha mengenakan makeup yang agak tebal dan ianya menyebabkan kulit wajah Tasha mengalami jerawat dan jerawat itu meninggalkan kesan dark spot. Dan Tasha terus akan datang ke klinik RX untuk mendapatkan signature treatment daripada mereka, iaitu Silk Infusion dan PRP. Silk Infusion treatment ini ialah 3-in-1. Ia boleh mengupas kulit mati, extract blackhead dan whitehead dan infuse serum ke dalam kulit sekaligus. PRP treatment pula menggunakan plasma diri sendiri untuk merawati semua masalah kulit. Selepas itu, Tasha buat extra seed light dan ia menyemburkan pure oxygen dan anion mist ke dalam kulit. Dan kemudian, LED light yang sesuai akan disinarkan untuk membaiki kulit dengan lebih cepat. Kulit Tasha lebih berseri, kenyal selepas treatment.